Hello guys, welcome back to my channel. Okay, nama aku Azrul. Kepada yang masih lagi baru kat channel ni, thank you so much. So, hari ni aku nak share sikit kepada korang tentang apa itu format JPEG dan RAW yang ada dalam kamera kita ataupun phone ke apa semua. Okay, apa sebenarnya format RAW dengan format JPEG ni? Sebab ramai lagi yang keliru dan tak tahu apa itu format RAW dengan JPEG ni. JPEG ni dia adalah singkatan kepada Joint Photography Expert Group. So JPEG, JPEG. So ini adalah dia punya singkatan lah untuk dikatakan JPEG. JPEG ni sebenarnya dia adalah macam kompres yang data yang telah dikompres daripada sensor kamera. Sebagai contoh, kita pakai Nikon, Canon, Fuji, Hasselblad dan macam-macam lagi model kamera. And then di dalam kamera tu kita boleh setting JPEG. And then bila gambar yang kita dah ambil, kamera sensor tu akan proses gambar tersebut, yang gambar yang korang ambil tu. And then dia akan, maksudnya dia akan kompreskan data. Lepas tu data sebahagian tu dia sudah hilang. So bermaksud JPEG ni, file yang korang dapat tu yang terus boleh digunakan. Kebiasaan kalau macam aku pakai Nikon, aku ada JPEG tu dia ada beberapa format lah. Sebagai contoh JPEG small, JPEG medium and JPEG large. So biasanya ketiga-tiga ni ada perbezaannya dari segi storage ataupun file size dia, di mana kalau contoh JPEG small ni size dia kecil, and then untuk yang macam large tu memang agak besar lah, mungkin 2 kali ganda dia punya size untuk file tu. Biasanya JPEG ni selalu digunakan dalam peranti ataupun apps ke, laptop ke, PC ke apa semua. So JPEG ni adalah yang paling senang dibuka. And then kalau korang contoh download gambar daripada website ke apa semua, and then dia akan keluar terus kepada JPEG. So biasanya JPEG ni aku dah beritahu pada korang, gambar yang korang ambil tu dia akan diproses melalui kamera sensor korang, and then dia akan buat macam standard operation lah daripada kamera korang. So biasanya kalau kamera korang yang sekarang ni, kalau kita tahu ada berapa megapiksel dia punya resolution ke apa semua tu adalah main peranan lah. And then kalau kamera yang macam, bukan nak katalah, kita ambil sebagai contoh paling senang adalah phone kita. Kalau phone kita yang lama punya kan, phone sembilu kan, yang kamera dia mungkin 5 megapiksel je, berbanding yang sekarang mungkin ada sampai 108 megapiksel. So dekat situ walaupun kita ambil gambar dan format JPEG, tetapi dia bergantung kepada sensor kamera di dalam peranti kita. Sebagai contoh kamera kita, phone, so bergantunglah. So dekat situ JPEG ni senang cerita lah, gambar yang sudah diproses. Biasanya JPEG ni memang senang untuk dibaca di dalam, sebagai contoh tak perlu menggunakan apps macam Lightroom ataupun Photoshop. So kalau korang terus guna viewer biasa pun, kalau contoh dalam desktop pun korang boleh terus baca ataupun view gambar yang korang ambil daripada kamera korang. So bagi aku senang rata-rata lah, general dalam rata-rata dalam website ke apa semua adalah di dalam format JPEG. Tapi sebenarnya JPEG ni dia ada macam kelemahan sikit lah, sebab bila contohnya aku ambil gambar menggunakan format JPEG, bila aku masukkan di dalam Lightroom ataupun Photoshop, okay, contohnya gambar tu gelap. And then bila kita cerahkan, sebagai contoh dalam Lightroom kita naikkan exposure. So bila exposure ni adalah naikkan kecerahan dia. So bila kita naikkan kecerahan dia, kemungkinan noise tu lagi mudah untuk nampak. Dan untuk resolution pun dia sudah macam kecilkan lah. Maksudnya dia dah compress, and then senang cerita untuk nak dapatkan white balance, skin tone di dalam editing Lightroom, bagi aku agak susah sikit lah menggunakan JPEG. So apa pula maksud RAW ni, format RAW ni? Ok, format RAW ni senang cerita yang gambar yang tidak diproses ataupun kurang diproses melalui sensor kamera. So sebagai contoh lah, kalau korang setting ISO berapa, white balance berapa, and then shutter speed berapa, so dia tak akan edit. Bermaksud aku kamera korang tu dia tak akan edit gambar tu. So dia akan keluarkan gambar tu sebagaimana yang korang nampak ataupun korang setting. So dekat situ
kita ada kelebihan di dalam editing. Sebagai contoh di dalam Lightroom, sebagai contoh white balance kita letak mungkin 5600, and then di dalam Lightroom pun akan sama, bermaksud 5600. Okey, format RAW ni sebenarnya ada banyak lagi jenis nama file name dia. Sebagai contoh kalau Nikon NEF, ada juga kalau Canon, aku rasa dia macam CR2, CR3, CR4, and then ada juga yang file name dia RW1, RW2, and then PEF, bergantung kepada model kamera korang. So kalau Canon, Nikon, sebab semuanya akan berbeza lah. So jangan korang rasa pelik pula lah kan kalau jumpa file name yang macam tu. So biasanya kalau gambar korang yang shoot menggunakan format RAW, dia akan dapat full resolution. So dia tak akan di-compress dan data dia tak akan hilang. So bagi aku memang sebagai editor lah, senang cerita, wedding editor yang orang kata yang pro yang memang sememangnya nak gunakan data di dalam gambar tu, sememangnya akan shoot format RAW. So berbanding dengan JPEG tadi, dia memang JPEG ni macam data dia dah banyak hilang. So resolution dia dah buang mungkin separuh, ataupun bergantung lah kepada sensor kamera korang tu. Dan format RAW ni sebenarnya tak semuanya boleh buka, bermaksud tak semua apps ataupun software yang boleh buka. Sebagai contoh, kalau korang masukkan file RAW bila di dalam desktop, ada sesetengah PC ataupun laptop tak boleh buka file RAW tu. So dia memerlukan apps ataupun software yang special lah. Sebagai contoh Lightroom, Photoshop, and then Photoscape maybe. So macam tu lah. So agak susah sikit untuk korang nak buka file format RAW ni. So sebenarnya kelebihan RAW ni kita boleh nampak. Sebagai contoh, bila aku shoot RAW di waktu yang gelap, ataupun senang cerita gambar tu memang yang gelap, and then aku masuk di dalam Lightroom, and then aku naikkan exposure tu, dia macam mudah untuk aku naikkan exposure. Bila aku naikkan exposure, kalau ikutkan JPEG, dia akan keluarkan noise. Tetapi di dalam format RAW ni, noise tu tak nampak sangat lah, kurang lah. Ada noise tapi tak sebanyak JPEG. So macam mana korang dah faham belum tentang format RAW dengan JPEG ni? So kalau korang masih belum faham, korang just drop je komen kat bawah untuk nak tanya apa-apa ke mengenai RAW file ataupun JPEG punya file format ni. And then kalau aku ada masa, aku akan cuba balas komen korang. Okay, so aku rasa itu saja. Aku Azrul daripada Kesal. Kita jumpa di next video. Bye.